Okey, Sai. Sekarang ni awak jangan give up. Ekori dan intip Malik secara bergigilir dengan detektif kita. Faham? Alright. Okey, bye. Puan, boleh pakai ke info orang bank ni? Kadang-kadang dia orang ni andaian je, Puan. Ashraf, dalam siasatan kita tak boleh nak kecualikan sesiapa. Kadang-kadang andaian ni pun boleh jadi kenyataan tau. Faham. Hello. Ya, Puan. Saya dengan Zaidi, Puan. Kenapa? Kat mana? Okey, okey. Okey, Puan. Macam ni, Puan. Saya dengan Zaidi ke sana sekarang. Baik. Ya. Zaidi, jom Zaidi. Tim Puan Sarina dia orang tengah ikut Ziman. Kita kena backup cepat. Ziman? Suspek yang kita tengah cari tu ke? Iyalah, siapa lagi Zaidi? Jom. Baik, Tuan. Okey, Sarina. Bagus. Tapi hati-hati ekori suspek. Jangan sampai mereka sedar. Ziman adalah suspek utama untuk kes rompakan TYH Bank. Pastikan awak dan tim kita dapat tangkap dia hari ini juga. Hello? Hello? Lepas. Tapi ada orang nampak dua suspek tu masuk lorong belakang kedai.